Selepas Perang Dunia Kedua Taman dan Jepun menyerah kalah, tanah Melayu tiba-tiba jadi macam kosong. Tiada siapa yang mentadbir. Jadi, siapa yang nak ambil alih? Ha, di sinilah munculnya pentadbiran tentera British atau kita pandil BMA. Persoalannya, adakah mereka ni datang sebagai penyelamat yang ditunggu-tunggu? Ataupun, mereka sebenarnya permulaan kepada masalah yang baru? Jom kita bedah siasat. Cuba kita bayangkan sekejap. Uf, leganya bila pendudukan Jepun dah berakhir tapi rasa gembira tu tak lama pun keamanan yang semua orang harapkan tu tak kunjung tiba sebaliknya yang datang adalah keadaan huru-hara penuh dengan ketakutan dan serba tak menentu jadi apa sebenarnya yang BMA kena hadap masa mereka sampai jom kita mulakan dengan melihat betapa kalutnya keadaan di tanah Melayu sejurus selepas perang tamat Okey, ceritanya bermula pada Ogos 1945. Jepun secara rasminya menyerah kalah. Lebih kurang sebulan lepas tu, pada 12 September, BMA pun ditubuhkan, diketuai oleh Lord Mountbatten. Misi mereka atas kertas nampak mudah aja, ambil alih pentadbiran dan pulihkan semula keadaan. Tapi keadaan masa tu ya ampun, sangat-sangat teruk. Rakyat betul-betul sengsara, makanan susah nak dapat, ubat-ubatan pun sama. Kalau ada pun harga fuh melambung tak masuk akal. Penyakit macam beri-beri mula melebar, ramai yang kelaparan dan jalan raya pula dah tak selamat, penuh dengan jenayah dan keganasan. Ini bukan masalah biasa. Ini krisis kemanusiaan yang BMA perlu selesaikan. Nah, dalam keadaan yang seberkalut inilah BMA tiba dengan satu misi yang jelas. Boleh bayangkan tak, ramai orang masa tu memang nampak BMA ni macam wira, penyelamat yang akan bawa balik kestabilan yang semua orang idamkan. Rancangan BMA ini nampak teratur. Ada tiga langkah utama. Pertama, kembalikan keamanan. Kedua, dapatkan balik kepercayaan rakyat. Dan ketiga, bangunkan semula ekonomi. Bunyi macam perfect kan? Atas kertas memang nampak cantik. Tapi, realitinya macam mana agaknya? Okey, sekarang kita beralih daripada janji-janji manis kepada uh, realiti yang pahit. Dekat sinilah kita akan nampak satu jurang yang sangat besar antara apa yang BMA cakap mereka nak buat dengan apa yang betul-betul terjadi. Kegagalan BMA yang pertama sekali bab keselamatan. Matlamat mereka nak lucutkan senjata MPAJA tak menjadi. Gagal. Jadi apa kibatnya? Senjata masih bersepah di tangan orang ramai, jenayah makin menjadi-jadi, kongsi gelap bermaharaja lela dan ketegangan antara kaum pun makin memuncak. Keamanan yang dijanjikan tu jauh panggang dari api. Dari segi ekonomi dan sosial pula, sama je teruknya. Harga makanan terus naik, bekalan ubat masih tak cukup. Cuba kita fikir, bila perut lapar, kesihatan terancam, apa jadi pada kepercayaan rakyat kepada pemerintah? Memang hancurlah, kepercayaan orang ramai pada BMA jatuh merudum. Jadi soalan paling besar sekarang, kenapa? Kenapa BMA boleh gagal seteruk ini? Apa sebenarnya punca di sebalik semua ni? Sebenarnya puncanya banyak. Dari segi logistik, susah nak bawa masuk jentera dan teknologi yang diperlukan. Kat dalam negara pula, rasuah dan peras ugut berleluasa. Tak ada siapa kawal. Pasar gelap pun tumbuh macam cendawan lepas hujan. Jadi, macam mana nak pulihkan ekonomi penting macam getah dan biji timah? Memang tak boleh jalan, senang kata, masalah yang ada tu terlalu besar dan rumit untuk BMA tangani. Tapi, dalam setiap kegagalan mesti ada pengajarannya kan? Jom kita tengok apa kesan jangka panjang dan hikmah di sebalik pengalaman pahit rakyat Tanah Melayu di bawah BMA ni. Kesannya pada rakyat sangat mendalam. Satu perkataan je, hampa. Kecewa yang amat sangat. Harapan yang dulu setinggi langit hancur berkecai. Kegagalan BMA ini bukan setakat isu pentadbiran sementara, tapi ia tinggalkan parut yang kekal dalam ingatan orang ramai. Dan pengajaran paling besar daripada semua ini, boleh kita rumuskan dengan petikan ini. Kegagalan ini memberikan kesedaran kepada kita supaya sentiasa bersikap waspada dan tidak mudah mempercayai kuasa asing. Ayat ini, ia adalah benih kesedaran yang kemudian membentuk landscape politik negara kita untuk tahun-tahun yang mendatang. Jadi, untuk penutup, saya nak tinggalkan anda semua dengan satu soalan untuk difikirkan. Kegagalan BMA ini, ia bukan sekadar satu babak hitam dalam sejarah. Ia sebenarnya satu titik perubahan. Macam mana agaknya pengalaman pahit ni, rasa hampa dan hilang kepercayaan pada kuasa asing telah membentuk semangat kebangsaan dan perjalanan tanah Melayu menuju kemerdekaan. Fikir-fikirkanlah.